Polis menyiasat perhimpunan memperingati Perjanjian Damai Parti Komunis Malaya PKM dan Kerajaan Malaysia, kata Menteri Dalam Negeri Muhyiddin Yassin. Beliau berkata polis cawangan khas Bukit Aman turut menyiasat tujuan kehadiran adun Sungai Pelik, Roni Liu, ke perhimpunan di Kajang semalam. PKR boleh mengambil tindakan tegas terhadap mana-mana pemimpin parti yang cuba mengadakan kongres secara berasingan, kata Ketua Penerangannya Samsul Iskandar Mohd Akin. Samsul berkata PKR akan memerhati perkembangan itu ekoran kabar angin bahawa penyokong Timbalan Presiden Azmin Ali akan mengadakan kongres berasingan di ibu kota. Golongan miskin perlu berusaha dan mencari jalan untuk menambah pendapatan dan tidak hanya menunggu bantuan kewangan daripada kerajaan, kata Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad. Jelasnya lagi, kerajaan boleh membantu dengan menyediakan modal untuk memulakan perniagaan. Kegagalan Kementerian Dalam Negeri KDN mengesan tindakan sekumpulan individu membawa masuk abu mayat Chin Peng adalah perkara yang sangat serius, kata pembangkang. Ahli Parlimen Sembrong Hishamuddin Hussein mendakwa ia akan membuka ruang kepada banyak lagi perkara yang boleh mengeruhkan perpaduan dan mengancam keselamatan negara. Kertas Putih Pertahanan KPP akan menentukan hala tujuh aspirasi pertahanan Malaysia bagi tempoh 10 tahun akan datang, kata Muhammad Sabur. Dalam ucapan sewaktu pembentangan di Dewan Rakyat, Menteri Pertahanan itu berkata KPP akan melindungi dan mempertahankan kepentingan negara. Ini kali pertama KPP dibentangkan untuk menetapkan keperluan pertahanan negara dan pelan induk hala tujuhnya.